Korang tengah duduk kat traffic light ataupun tengah idle tu, tengah duduk idling, kau ada rasa vibration ataupun bergegaran daripada enjin kau. Halus je, sikit je. Okay, Mercedes A250, A35 tak kisahlah CLA ke, JLA, A-Class ke, A-Class Sedan ke, 250, 35 yang menggunakan enjin M260. Okay, untuk model yang C-Class pun sama jugalah. C-Class dengan E-Class 213, C-Class 205, C250, C300, E250, E300 213 yang menggunakan enjin M260 dengan enjin M264. Nampak ni? Okay, ni adalah valve untuk enjin ni lah. Alright. So untuk mengatakan korang, untuk enjin M260, enjin M264, 250, 35, ni adalah common issue kereta korang. Kalau kereta korang ada satu masalah korang tengah duduk kat traffic light ataupun tengah idle tu, tengah duduk idling, kau ada rasa vibration ataupun bergegaran daripada enjin kau. Halus je, sikit je. Simptom dia sama macam misfiring, sebab isu tu memang isu misfiring pun. Tapi bukan spark plug, bukan ignition coil lah. Bukan injector. Macam kereta ni lah. Masa kita troubleshooting, kita dah check ignition coil, dah swap. Spark plug kita dah swap. Injector pun kita dah swap, dah test lah. Misfiring dia still maintain kat piston yang sama lah, piston nombor 3. So macam kau tengok ni lah, valve ni kat depan aku. Ni adalah valve. Macam customer ni, dia buat pilihan bijak. Dia tukar terus semua exhaust valve yang ada kat kereta lah. Ni adalah valve untuk silinder yang rosak ni. Kalau kau tengok dia ada perbezaan tau. Tak nampak sangat. Kalau tak nampak, pendek umur tau geng. Tak adalah. So jom kita ambil valve yang elok dengan valve yang rosak lah. Ni adalah valve yang rosak untuk kereta ni lah. Dan ni adalah valve yang elok. Alright, so kalau kau tengok ni, ni adalah comparison valve yang elok dengan rosak lah. Ni yang rosak, ni yang elok Nampak tu, ini adalah tapak seat untuk valve ni lah. Valve seat kita panggil. Bukan valve seat dekat enjin Ni dekat valve ni. Valve ni ada seat dia punya angle ni. So kat angle ni lah yang problem. Nampak? Ini yang masih elok. Dia cantik lagi, dia smooth. Ini yang bermasalah. Nampak tu? Dia dah kasar. Boleh buat balik tak? Boleh buat balik, tapi tak berbaloi lah. Sebab job dia melibatkan top overhaul ataupun kena angkat head. Macam customer ni, kenapa dia turun enjin dengan gearbox? Sebab dia nak buat dia punya sistem coolant sekali lah. Dia pun ada isu coolant juga. Coolant bocor dekat dia punya oil filter housing dengan dia punya thermostat jugalah. Alright, same case. Okay, masalah yang sama. Thermostat dia plastik, oil filter housing dia pun plastik jugalah. Customer ni dia tak nak pening kepala. Dia nak pakai kereta dia lagi 20 tahun. So dia buat terus sekali jalan. Alright, so nampak? Tu adalah contoh dia. Okay gang, ingat so kepada pengguna-pengguna kenderaan yang aku bagi tahu tadi tu, korang kalau ada masalah gitu korang misfiring ataupun simptom dia sebiji macam simptom misfiring masa korang tengah idle kat traffic light apa semua, berhenti, dah pernah tukar ignition coil, dah pernah tukar spark plug, benda tu masih sama, masih berulang. Okay, injector pun dah buat, dah test, check, masih sama, kemungkinan besar datang daripada kau punya valve exhaust ni, dia dah jadi macam ni lah. So dia punya sealing atau dia dah tak boleh nak tutup kau punya silinder tu dengan cantik. So kau punya combustion chamber pun out, dah tak cun lah. Okay gang, so korang kalau ada masalah berhampiran Putrajaya dan juga Cyberjaya, boleh Roger kita orang Transmatic Auto Vans. Kalau di Shah Alam Section 15 boleh Roger Transmatic Automotive. Kita orang dua-dua buka daripada hari Sabtu sampai hari Khamis geng. Apa Roger? Dadah.